Kecha kono. Ui. Abu mình mình đó, mình ra nè. Ai cho quan rồi ba? Ai cho quan đi? Ai cho quan đi? Bunga, muka leta. Asa. Kerana dia petare. Oh. Are. Oh. Kena. Nghe. Nghe cha. Tak, tak. Tengah kawan, Pak. Tik-tik ke kanan kanan hinai-hinai. Begnik lah. Kanan lucu, lucu. Oh. Udah ada. Udah ada. Ikut, Wan. Ikut. Gimana, Wan? Ini ke, Wan. Udah mana? Agak ada, agak ada. Udah mana? Udah, huh?